Hai, Assalamualaikum. Untuk video kali ini, saya nak share cara menggunakan affiliate account pada mudahnya copywriting.com. Okay, klik dekat atas ni, jom buat duit. Kat belah kanan atas ni, yang ada tangan minta duit tu. Okay, untuk pengetahuan anda, mudahnya copywriting.com menawarkan 15% komisen kepada ahli yang dapat refer atau jual membership pada orang lain. Okay, macam mana nak jual membership ni? Okay, pergi pada marketing, pergi pada affiliate links. Okay. Alright. Okay, bawah ni you boleh nampak ada default affiliate link. Okay, default affiliate link ni you boleh copy, tekan nama-nama. Okay, copy link address. Kalau dekat komputer right click mouse dan copy lah kan. Okay, dan kita pergi ke Facebook contoh. Tekan sini. Okay, paste. Okay. Kita type sini check out. Apa macam ni? Check out this awesome app. Okay, post. Okay, katakan you dah post ni, jadi ada kawan you nampak. Okay, dia klik link ni. Dia ternampak benda ni, dia nampak link ni macam ni. So dia klik link ni, dia pergi ke app mudahnya copywriting. So kalau dia ni klik link yang kita post, automatic sistem tahu ID orang yang invite dia ke page ni. So any activity dia, orang yang baru ni klik ni, dia nak membeli atau pada daftar, you boleh monitor from your dashboard, affiliate dashboard tu. So kalau katalah orang ni jadi beli dengan package yang baru ni RM69, so 15% daripada RM69 ni adalah akan dibayar kepada kamu, kepada awak yang postkan iklan ni. Okay, jadi it works in a lot of ways. Contoh lagi, kalau you boleh download QR code ni, bagi orang lain scan dan dia automatic akan buka page tadi tu juga. Automatic sistem akan tahu juga yang you bagi dia, refer pada dia untuk pergi ke website ni. So any purchase yang dia buat, 15% of the purchase total will be commission to you. Okay, so kalau kita nak kira how much is 15%, so 69 darab 15%, RM10.35 untuk seorang membeli. Okay, so kalau 10 orang membeli dah RM100. Okay, banyak cara lagi you boleh buat, antaranya gunakan Twitter. Dia direct to Twitter. Okay, if you click this, dia akan direct to Twitter. I don't have Twitter account in this handphone. So contoh WhatsApp, dia klik WhatsApp ni, automatic dia bawa pergi WhatsApp. Contoh dia pergi dekat ni, nama ni, tekan. So automatically dia akan bagi link ni. So klik link ni, this link, orang tu klik, dia pergi ke page tu juga. Contoh I klik, pergi ke page ni juga. So orang ni punya pembelian pun akan dikomisionkan to you. Okay, so kita kembali ke page tadi. Okay, account page. Okay, sama juga macam if you pakai Facebook Messenger kat dalam ni. Contoh you klik, dia automatically, okay, you nak send to who, to which group, to whom. So Messenger dia ni memang a good feature lah. You boleh hantar, you boleh bagi kat orang. Orang klik je link tu, if they are interested, diorang beli, automatic you dapat commission. So you boleh monitor your commission here. Who yang siapa yang pergi kat link you by clicking referrals ni. Kat referral atas ni, you boleh nampak berapa ramai yang akan klik. Here you will see all your rewards and commission. Kalau you ada referral kat sini lah. Kalau tak, you nak tengok kat reports. Okay, tengok traffic atau reports atau referral history kan, kat dalam ni semua boleh nampak. So for example, traffic log, you nak tengok how much traffic did you brought into there. So saya telah bawa 17 kali klik, tapi tak ada conversion, so tak ada success rate, tak ada orang beli lagi. So you boleh monitor kat mana you orang tu buka guna mobile Chrome, okay, ada web Chrome mobile. So you boleh monitor. So kalau ada orang membeli, you can see how much you have purchased, people have purchased. So nanti kita nampak payments kat sini.
Okay. So far, kalau ada jualan dia akan nampak berapa banyak ni. So you can buat withdraw. Okay. Any question you can just straight away ask, contact us form dekat dalam website. Boleh tanya saya. So tapi basically inilah cara dia untuk you buat duit. Boleh try. Kreatif ni saya tak buat apa-apa lagi sebab tak ada request orang yang buat website yang jualkan app ni. So saya buatkan affiliate links ni untuk you all boleh nak make money out of the app yang you pakai. So there's a lot of ways to share down here. Share je. Kalau orang beli, you will get the commission. That's it. Bawah ni saya tak suggest pakai lah sebab nanti dia akan peningkan you. You boleh buat campaign bawah ni. So if you make campaign, you can write your specific web page yang you nak promote. Tapi for this app, you promote daripada sini je. It is good enough already. So that's all. Kalau you have any questions, can straight away email me or contact form dekat dalam website, atau if you have my number, you can just straight away call me. If I have the time, I will answer. Okay, terima kasih kerana menonton dan terima kasih kerana membeli app dan menjadi membership kepada mudahnyacorporating.com. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga berjumpa lagi masa akan datang. Terima kasih.